Okey, selamat kembali ke NHA channel. Kepada botang kecil ini bantu saya dengan tekan butang kedangkan butang loceng untuk notifikasi anda. Okey dan seperti yang kita tahu kita pun dah melalui ataupun telah mengundi adakah anda mengundi uh, dengan PRU Salam NHA channel di sini kepada yang terkecil ini. Bantu saya dengan tekan butang subscribe dan tekan butang lonceng untuk notifikasi anda. Okey, PR Unimulus pun telah berlalu iaitu ramai juga pengundi mungkin dalam SPR adalah dalam 70% yang kita tahu melalui berita dan media uh, sosial. Dan uh, kita pun telah mendapat keputusan penuh yang agak check and balance. Maksudnya, kedua-dua parti PN dan PH hampir memenangi uh, kursi parlimen yang hampir sama untuk membentuk sesebuah kerajaan dan hari ini kita akan bercerita ataupun berkongsi tentang hal-hal berkaitan dengan PRU dan uh, kerajaan di Malaysia untuk pengetahuan kita mungkin tak banyak list kita tahu apa yang berlaku di dalam PRU so tanpa menengahkan masa lagi let's go Okey, kita mulakan dengan Raja Berpelambagaan terlebih dahulu. Okay. Raja Berpelambagaan bermaksud sistem pemerintahan negara beraja mengikut peruntukan dalam Perlembagaan Malaysia yang dipertuan agung YDPA bertindak berdasarkan Perlembagaan Malaysia dan nasihat Perdana Menteri. Okey, yang kedua kita akan cek ha, tentang politik demokrasi berparlimen. Okey, politik demokrasi berparlimen iaitu Aa, semua rakyat punya hak sama rata untuk memilih calon kerajaan melalui pilihan raya umum iaitu anda mestilah yang sekarang ni adalah berumur 18 tahun ke atas untuk mengundi dan ia bergantung mungkin ada yang 5 tahun untuk PRU dan aa, PRN dan sebagainya dan aa, kita aa, sebagai rakyat mesti tunaikan kewajipan untuk aa, meletak undi ataupun membuang undi pada tempoh tertentu Okey, PRU pula adalah sistem uh, demokrasi iaitu rakyat berhak memilih siapa-siapa uh, sahaja calon-calon untuk menjadi kerajaan, calon PM dan sebagainya melalui uh, pengundian uh, iaitu untuk yang demokrasi berparlimen. Okey, yang keempat pula adalah yang kita nampak yang sekarang ini adalah trend. Aa, mungkin yang tak pernah berlaku sebelum ni iaitu parlimen tergantung di mana parlimen tergantung ialah jumlah majoriti antara dua parti ni dia adalah sama balance dan aa, kesukaran aa, untuk mencari ataupun parti aa, untuk bergabung disebabkan aa, mungkin dia nak give and take ataupun aa, punya kelebihan dan kekurangan masing-masing untuk support dia menumbuhkan iaitu kalau ikutkan yang parlimen dua-dua-dua yang itu yang adalah yang penuh punya. Sekurang-kurangnya kena dapat 111 ataupun 112 kerusi. 50% daripada kerusi parlimen untuk membentuk sebuah kerajaan. Maka uh, dan sehingga ia tidak mencukupi ia digelar parlimen tergantung. Okey. Dan kita nampak adalah tentang U-turn. Okey U-turn ni. Aa, kita susah nak cakap aa, mungkin parti A ni menyokong aa, apa orang kata yang a di sesebuah parti yang dah dia ada majority on dia tu dan tiba-tiba dia fikir semula aa, dan ni adalah berlandaskan give and take juga dan pergi kepada pada balik parti B untuk aa, membentuk sebuah kerajaan mungkin disebabkan aa, peluang Uh, mungkin kelebihan uh, untuk uh, dia punya stability, maksudnya dia stable, apa yang uh, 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 orang boleh show ataupun orang boleh uh, di, uh, bagi apa-apa yang macam bantuan ataupun give and take untuk kelebihan dia punya parti dan dia punya negeri, tak kisahlah uh, parlimen ataupun don. Okey, aku janji dan aku sumpah ni adalah bergantung kepada sebuah parti iaitu ia menyatakan suatu panduan ataupun kitab. Di mana uh, calon ataupun ahli perlu menunaikan tanggungjawab ataupun uh, perlu mengikuti panduan yang sedia ada. Anda tak boleh keluar daripada landasan sekenyak anda telah menandatangani. Uh, aku janji ataupun aku sumpah untuk kita taat setia kepada parti ataupun landasan uh, kepada parti tersebut. Okay, last but not least, uh, Kingmaker ni yang kita nampak sekarang ni yang berlaku uh, trend sekarang ni untuk PRU15. Okey, contoh dua parti A parti B ni memang dia dah sama rata parti C maksudnya parti tengah-tengah ni dia boleh pergi ke parti A ataupun parti B tadi untuk membantu ataupun bentuk sebuah kerajaan dan ia adalah bergantung dan di mana give and take juga yang berlaku apa kelebihan ataupun apa yang dia boleh bagi dan dia boleh terima maksudnya dia ada macam satu challenge lah challenge session iaitu kita macam nego maksudnya apa yang awak boleh bagi apa yang saya dapat apa yang saya boleh bagi apa yang dia dapat itulah bergantung kepada kita punya uh, nego uh, ni ya, table uh, untuk yang kita macam kita nak senang kita nak meminta ataupun uh, mendapatkan sesuatu okey itu saja yang saya nak sampaikan untuk video kali ini simple saja kita santai-santai saja -santai apa yang berlaku yang kita nampak kita selitkan dalam video ni okey lupa support NHA channel subscribe NHA channel Sehingga kita jumpa lagi pada next video tentang sudah so, tengok kan subscribe. assalamualaikum